Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, saya harap uh, suara saya jelas uh, pada kelas pada pagi ini. Okay, untuk pagi ni seperti yang saya janjikan kita akan uh, Pergi kepada chapter yang seterusnya iaitu chapter 5 About Energy and Power Jadi untuk uh, nota uh, Dan soalan tutorial saya sudah letakkan di uh, Ruangan Google Classroom Right Uh, okay, sekarang kita ada di talian, kita ada Stephanie. Ya, uh, Stephanie, selamat pagi. Di mana kamu, Stephanie? Kita ada Nurul Nihal, kita ada Miza, kita ada Nikasha, kita ada Brandon, kita ada Shanziana, Stephanie. Baik, Claudina. Right, okay. Saya sekarang ini sebenarnya berada di college, ya. Eh? Di college matikulasi Labuan. Sekarang ini uh, sudah masuk ke pejabat. Uh, jadi, Menunggu kamu saja datang ke kolej sekarang ni Harap dalam masa yang terdekat Kamu diberi kebenaran untuk ke kolej Apa-apa nanti tunggu daripada informasi daripada pihak kolej Bila tarikh ataupun masa yang Kamu akan uh, perlu datang ke kolej Alright Okay Claudina selamat pagi Selamat pagi kita ada Nurhanisah. Eh, Selamat pagi Okey, sebelum tu juga saya ingin mengucapkan uh, ter terima kasih juga tahniah kepada semua pelajar eh, yang uh, mengikuti ujian pada hari tu di mana kalau saya tengok secara keseluruhannya ke pencapaian pelajar tu memang memuaskan. Ada yang dapat uh, markah penuh dan sebagainya. Uh, so, sekali lagi lah saya ucapkan tahniah dan a uh, teruskan ya eh, kecemerlangan kamu untuk uh, ujian-ujian yang seterusnya yang kita akan laksanakan dalam masa terdekat nanti. Okay, yang penting kamu terus konsisten eh, walaupun uh, berada di rumah ataupun berada di mana saja untuk terus belajar bukan saja untuk subjek fizik juga subjek-subjek lain. Okay, kita juga ada talian sekarang ni kita ada Georgina, kita ada Gabriela, kita ada AB. Ya AB selamat pagi-pagi daripada mana kamu AB? right so saya semua semua siap walafiat hari ni pagi dan bersemangat untuk kita teruskan. Jadi uh, sangat saya nak mulakan uh, kelas kita pada pagi ni. Kita akan berbola dengan chapter apa chapter uh, chapter 5 ya iaitu uh, what energy and power. Di mana seperti uh, biasa saya akan share nota. Kalau yang belum ada boleh ambil dekat Google Classroom ni ada dekat sana tak ada masalah kan ya. uh, Saya dah letak kat sana juga soalan tutorial dan sebenarnya untuk yang sesi kelas Tidak semestinya kamu menunggu Untuk belajar chapter 5 pada kelas pada pagi ni uh, Lecture untuk chapter 5 itu sebenarnya sudah ada Dekat channel YouTube saya Kamu boleh rujuk kat sana Sebagai persediaan awal eh Okay jadi saya uh, share screen dahulu <coughs> uh, sepatutnya dekat kamu punya Apa uh, Screen-screen ni akan terpapar uh, Kita punya Lecture note, what energy and power uh, So tajuk ni penting juga Cuma apa keba Apa <coughs> kebaikannya untuk chapter 5 ini dia akan guna uh, prinsip ataupun idea-idea ataupun kefahaman apa yang kamu sudah belajar dalam uh, chapter 5 uh, sorry chapter 4, chapter 2, chapter 3, maybe chapter 1 kita akan guna balik dan what energy empower ni saya sebutkan perkara yang baru uh, uh, benda ni sudah kamu jumpa masa kamu belajar dekat uh, peringkat tingkat 4, tingkat 5 jadi kita akan uh, tengok balik Uh, mungkin kamu kena boleh refresh balik apa kepahaman kamu ingatan kamu berkenaan dengan tajuk ni Alright, so we go to the next slide So ini adalah overview secara keseluruhannya. So for the chapter what energy and power So we have um, uh, Energy, kinetic energy Juga bukan benda yang baru eh, kinetic energy Kita sudah tahu kalau sebut uh, berkenaan dengan kinetic energy uh, Dia merujuk kepada um, uh, Benda yang bergerak, okay, moving object and Ada um, jisim satu jasad bergerak seterusnya dia akan uh, mempunyai tenaga so what is a type of energy so we have a kinetic energy right so this is a kinetic energy and then we have a gravitational potential energy juga bukan uh, bukan perkara yang baru saya ingat yes, saya pernah, bukan uh, first time ya eh, kamu dengar gravitational ataupun potential energy kita juga ada elastic Potential energy and the principle. So, what is the principle of conservation of uh, energy? And we have uh, average and instantaneous power. So, this is a uh, uh, chapter five. Huh? So, we have uh, what energy and power. All right. Next slide. Okay. Um, learning outcomes, So, okay, you can refer to the lecture note. So meaning here uh, for the chapter 5 After you finish study chapter 5 So apa yang perlu kamu tahu adalah Pertama kat sini The most important are the first equation of formula For the chapter 5 is how to calculate word So word, the first is a, the symbol is W And this is the force and displacement S so, Meaning here to calculate the word is a force time displacement So persembahan yang pertama. So ini Rumus macam biasalah uh, Saya rasa semua orang tahu Macam mana nak mengira word Just uh, guna uh, Rumus ini And apply what done by the constant force uh, Ini kita akan tengok detail sikit Kenaan dengan what is the work done by the constant force And to find the oh, that's mean the work done From uh, Force displacement graph So this is yang first up topic uh, Yang perlu kamu kuasai eh. Okay So kita pergi yang uh, Paling basic dulu ya yeah. uh, iaitu berkenaan dengan uh, definition yeah. so seperti biasalah kalau dalam fizik itu sendiri kalau kita belajar term-term tu kita kena kena pasti apa secara official yeah, what is the definition because dalam peperiksaan dia boleh tanya kamu ha, dalam peperiksaan uh, apa uh, UPS ataupun final nanti soalan boleh tanya ya eh? berkenaan dengan definition so what is the word eh? so what the first is the symbol of the word is a w so kita pakai yang capital w w eh uh, definition word done by the constant force constant force meaning so let's say you have a object and you the, the we have the external force f x on the object Eh? Ha? So ini adalah daya luar. Eh? Kita ada satu jasad, contohnya satu satu bola ke. Kita letak di atas meja. And, okay, um, kita tolak dengan satu daya F. This is external force. Okay, force. Tapi dalam kes ini dia nak katakan adalah constant force. Maksudnya katalah sini kamu kenakan 10 newton force. So 10 newton force meaning kalau kamu tolak katalah daripada titik A, anti the object move to the uh, position uh, That is position B dalam masa T selepas masa T objek ni bergerak daripada A pergi kepada B so the force x on the object eh daya yang dikenakan ke atas objek ni sepanjang pergerakan A pergi kepada B adalah 10 Newton dia tidak berubah Okay, dia tidak berubah menjadi 11, 12 Or less than 10 newton This constant yeah, tetap So maksudnya kat sini The 10 newton force X on the object From point A Move to the point B With the constant force Jadi kita katakan Kerja sudah dilakukan What done dalam ini W ataupun kerja sudah dilakukan dalam sistem ini. Contohnya sekarang ini Kalau kamu uh, melihat Saya punya kelas sekarang ini Okay, melihat dekat laptop sekarang ni ataupun dekat komputer ke dekat telefon ke sambil kamu melihat um, apa, uh, lecture note. Uh, hari ni saya sengaja buka kamera tu. So, first kamu boleh melihat ada pelajar lain tak, yang masih bertukar ya. Uh, saya pensyarah fizik dengan pensyarah subjek lain. Uh, dia tak kenal lagi sayang. Uh, because uh, sebenarnya patut kamu kenal lah kerana... Uh, gambar ataupun video yang ada dekat channel saya punya channel tu ada dia punya wajah saya. Okey. Sampai ada pelajar tu bertukar, saya ni masih lagi tidak tahu status jantina lelaki ke perempuan eh. So at least kamu kena tahulah pensyarah tak kisahlah pensyarah fizik ke chemistry ke matematik, kamu kenal pensyarah kamu. So untuk hari ni saya buka kamera dan semua uh, sama juga uh, saya sekarang ni berada di college, kamu pun kemungkinan akan datang ke college dalam masa mungkin okay, tak tahu bila nanti saya selama masa terdekat akan di tahu so kita akan berjumpa lah secara face to face right jadi bila datang nanti taklah kamu terkejut nak okay, melihat saya punya uh, tak kenal ataupun uh, tak, tak, tak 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 tahu eh, siapa pensyarah kamu at least nama tu kenal. okey so this is definition of the word done right word done the symbol is w and this is refer to the constant force as x on the object with a constant force eh ingat eh constant force So maksudnya kat sini jika kalau kita ada satu sistem okey satu jasad kamu tolak dengan external force F okey katalah Alexi 10 Newton lepas tu kamu tolak lagi dalam pada jarak tertentu kamu ubah dia punya force itu kamu tolak dia katalah pada arah bertentangan katalah 5 Newton ha, lepas tu kamu tolak lagi ke sana uh, dengan satu daya the new force katalah 1 Newton jadi daya tu berubah-ubah force is first start from the 10 Newton and reduce to 5 Newton and reduce to the 1 Newton. So meaning here this is not constant force. Itu maksudnya uh, constant or not constant force. Tapi dalam kes yang kita bincang tadi uh, yang ni kita nak constant force so dia kekal 10 Newton. Itu maksudnya. Okay next is a uh, Ah, uh, what done is the okay. This is definition. Eh? Product of component of the force parallel to the displacement time of the displacement of one. Okay, itu dari segi apa dari segi pernyataan dia. Kalau saya uh, saya cuba uh, ringkaskan. Eh? Pernyataan ini dalam bentuk rajah lah kita boleh nampak lebih lebih jelas. Eh? Simple explanation. When we draw the uh, apa diagram. Eh? So kita katakan tadi kita ada satu objek berada di atas meja. So now you have the external force, X and object, eh? external force. Saya buat F, eh? saya tolak satu jasad ini di atas meja dan jasad ini semestinya bila kita kenakan daya, ini saya tak consider friction force lagi, eh? kita kenakan daya dan jasad ini katalah dia bergerak daripada titik A dan selepas satu masa tertentu kita kenakan daya, dia bergerak sampai ke titik B. So now, this is the from A to B, from A to B is a displacement ataupun jarak sesarang yang dia sudah lalui selepas tempoh masa tertentu bila kita uh, kenakan satu daya. So now, here we have the two item. The first item is referred to the external force, X on the object. Let's say we have a 10 Newton. And the second item is a displacement. Katalah jarak ini adalah 2 meter. Saya ambil, eh? Saya ambil jarak ini daripada A from A to B is 2 meter. <coughs> so here, if you look at the definition of the work done with the constant force, maksudnya daripada titik A ke titik B, saya tolak dengan satu daya yang tetap, 10 newton, constant force. So, the work done is product of <coughs> component force. Yes, we have the force here, 10 newton. And the second, we have the displacement. <coughs> displacement. But, if you look at the definition, so we have a parallel. Maksudnya apa kat sini? Parallel, arah daya, F, pada arah part positive x ingat ya eh? positive x kan ke arah kanan dan arah displacement juga ingat displacement is a vector quantity saya tak cakap distance ya eh? arah displacement from a to b pun sama arah <coughs> arah x jadi kalau kita rujuk kepada paksi this is x axis <coughs> this is y axis right <coughs> so the direction the direction of the Force is to on the <coughs> parallel to the x-axis. Eh? This is the, what this green color is referred to the force direction of the force. Also the the, the direction of the displacement <coughs> is uh, on the x-axis. So dia kita katakan dia parallel di antara force dengan displacement. So this is maksudnya parallel. Jadi kalau kita rujuk kepada satu, <coughs> okay, katalah satu jasad kat sini uh, kita kenakan satu daya. Uh, force tadi seperti dalam rajah tadi Dan jarak Dan jasad ini bergerak pada arah Displacement pada satu jarak tertentu S So the direction of the force And direction of this displacement is parallel Parallel Okay dia selari Searah kan So katalah force ini 10 Newton And displacement is 2 meter So you can calculate the work done Jadi kita sedang melakukan kerja Ke atas jasad ini Okay, kamu tolak, jasad ni bergerak, kamu sedang melakukan kerja. So what that equation kita tahu adalah force time displacement s. So what is the what is the force? The magnitude of the force is a 10 newton. So 10 newton. And what is the magnitude of the displacement? 2 meter. So what is the work done? So work done is equal to 20. And what is the unit <coughs> of the work? If you look at the equation, force unit dia adalah newton S meter displacement unit meter So what unit is a Newton meter Or we have the special unit For the what is we have a J Ataupun Joule eh, Joule So unit for the What is a Joule Ataupun simbol uh, Dia punya simbol dia adalah J Right So J Okay uh, Saya rasa jelas kat sini uh, Apa yang nak diterangkan oleh nota ni eh? Right Okay So this is a uh, How we can uh, illustrate or draw the diagram The definition of the <coughs> work done by the constant force uh, Satu lagi kita boleh rujuk kepada Definition dia adalah skala, skala produk Ingat ya, skala, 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 skala produk Maksudnya work ini Adalah sebenarnya adalah kuantiti skala nah, Ini pun uh, menjadi Apa menjadi uh, Mungkin sedikit kekeliruan ya Kita melakukan kerja So katalah kamu tolak satu jasad ni kan Uh, kamu tolak satu jasad ini ke arah kanan. Tapi yang menolak tu adalah force. Eh? The force acts on the object and the object moving to the right. So this is direction of the force. Tapi kamu melakukan kerja. Kerja itu adalah kuantiti skala. Dia tak ada arah. Dia merujuk kepada magnitude sahaja. How many joule? 20 joule. To move object from A to B displacement 2 meter right, jadi itu dia punya apa, dia punya penjelasan ya, berkaitan dengan uh, uh, skala kuantiti, ingat ya what is a skala kuantiti, not a vector kuantiti, dia tak ada arah, dia cuma menunjuk kepada how many joule yang ada arah tu adalah force, force kita tahu adalah kuantiti vector, okay, satu lagi uh, situasi katalah kita ada satu jasad Okey, ini saya nak menyatakan membezakan ya. Uh, di mana situasinya kat sini, uh, kita dapati jasad ini kita tolak sorry kan, ya. jasad ini kita tolak pada arah kanan juga tapi arah tu ke arah macam ni force. Dan bila kita tolak bola ni ke sini, bola tu tak bergerak ke arah sama dengan arah daya tapi bola tu bergerak dia because atas meja, dia bergerak sama juga ke arah paksi x. So this is a displacement. Yang kita dapati kat sini, the direction, eh, the direction of the force, kalau kita buat paksi, ya, eh, kalau kita buat paksi, force itu ke arah sana. Uh, in between, let's say, Y and X exist. Tetapi arah, direction of the of the ball object adalah ke arah pada paksi X. This is direction of the S, displacement. So, maksudnya kat sini, direction of the force is not parallel dia tidak selari. Jadi kalau kita jasad, macam macam inilah. Ini tolak bola tapi bola ni bergerak uh, bukan satu arah dengan ni. Ini parallel, uh, ini kita tak boleh selesaikan direct guna uh, rumus W is equal to F S. ini kita akan belajar nantilah sekejap lagi. Nah, seperti biasa kalau uh, the direction of the force in between Y and X exists macam ni. ya. Eh. ini kita boleh leraikan pada arah X, leraikan pada arah Y. Seperti biasa dia akan melibatkan apa yang kita sudah belajar dalam tajuk vektor ataupun resolving vector. Okay, kembali kepada nota. So, this is the equation. Ah, Equation first kita ada tadi W is equal to Fs. Tiba-tiba kat sini, mana pula datang F cos theta? Ah, mana pula tiba datang tu kan? Ah, jadi, apa yang perlu kita buat kat sini adalah kalau kita rujuk kepada rajah yang tadi, Okay, so kita rujuk pada raya ni satu jasad. Kita tolak dengan satu daya. Satu daya F. Yang mana daya ni tidak uh, selari or parallel to the direction of the displacement S. Okay, kalau situasi yang kita awal tadi senang saja kalau kita nak guna persamaan W word itu. Kalau kita tolak F ini, dan nah bola ni bergerak selari dengan arah force. Yang ni senang direct kamu boleh pakai W is equal to F S ataupun F dot S. Kalau yang ni macam mana? Ya boleh. Kamu kita kita nak pakai, kalau kita nak kira what done kan W. Ya ada perkaitan dengan force dengan displacement juga. Cuma kita kena selarikan. Eh, because untuk gunakan W is equal to uh, F S. Kamu kena selarikan F ni dengan S. Jadi kita leraikan okay, F ini supaya dia parallel to dah sama dengan arah displacement S. Jadi seperti biasa kita buat sini untuk leraikan dia kita buat segitiga sini 90. So ni katalah theta. Seperti biasa kamu resolve F ini pada arah X ke arah kanan. Jadi sini this is high, uh, apa adjacent so kita ada F cos theta. Jadi F kita kat sini bukan F saja, jadi F cos theta. Dah beli. So dah F kat sini F kat sini kamu kena tukar menjadi F cos theta kerana F cos theta saja yang parallel to the displacement S. Jadi darat dengan S. Nah, jadi keluarlah persamaan ini. Nah, yang inilah F cos theta S ataupun Fs cos theta. Okey kelas. Saya harap boleh jelas kat situ ya. Bagaimana uh, introduction untuk word ataupun word done. Right. Okey. So... Seterusnya, okay, skala kuantiti Ini uh, saya dah jelaskan tadi Unit bagi vek, uh, sorry, uh, Unit bagi uh, word adalah Unit Joule Ataupun kita boleh pakai Newton meter Ataupun Newton tu kita boleh pecahkan lagi Kilogram meter square S power of minus 2 per, per second square Tapi nak senang Kita pakai standard saja untuk yang uh, Word unit is a Joule Okay, kelas go to the next slide okay, what done uh, by the constant force uh, sini dia dia jelaskan ya dalam bentuk graph uh, if you look at the, the graph okay uh, we have the graph force force time displacement s so katalah graph ini because mengapa dia uh, look, uh, dia apa straight line macam ni mendata horizontal straight line because dia adalah constant force constant constant force jadi kalau kita tengok daripada S1 kepada S2 ni F dia ni adalah sentiasa constant eh? Constant eh? tak berubah, constant tetap. Right? So kalau kita cari the area, area eh, luas di bawah uh, di bawah graf ni, kita biasa the word ataupun uh, adalah bersamaan dengan dia adalah bersamaan dengan area. Bersamaan eh? sama dengan area dia. So area dia, uh, area area di under the graph is equal to work done. Untuk graph force versus displacement S. Okay, the work done if the graph force versus displacement S is equal to what is equal to area under the force displacement graph. Alright, so ini dibagi beberapa situasi. Yang pertama, yang kita dah bincang tadi ya. Eh? The first situation, the first case is refer to the, the direction, the direction of the force x on the object is parallel to the displacement. Jadi kita terus pakai W S. So ini senang lah. Right? So we go to the second situation. If look at the second situation, yeah. Right? The direction of the force Is 90 degree to the Direction of the displacement 90 degree So apa jadi kepada kita punya force Force is equal to 0 Jadi kalau jasad tadi Kamu tarik ke sana Parallel to the displacement S Jasad pun bergerak ke arah Sama dengan F Confirm lah jasad tu bergerak kan Tapi yang ni kamu tarik ke atas Mana boleh jasad itu Boleh bergerak ke arah Sorry boleh bergerak ke arah tak logik kan kita tarik sana tapi tidak mungkin wujud displacement ke arah kanan that's why work done is equal to zero Alright. right so we go to the next uh, situation or case so if you look at the the diagram here ini dia agak apa ni uh, dia tambah eh the problem here is uh, we have two external force x x on object right if you look at the, so this is the force one and this is force two. Bila kita kenakan dua daya dan jasad ini bergerak, semestinya daya ni dia adalah dua-dua tu parallel. Jadi kita tambahlah katalah sini katalah 10 newton. The second, the first force. And the second uh, force is a 20 newton. So, boleh kerana dia sedari, kamu tambah saja dua-dua daya ni darabkannya dengan dia punya displacement. Kita boleh cari dia punya total work done. Right. Okay. So, we go to the next uh, situation. Case 4. Yang ni, seperti yang kita bincang tadi, apa yang berlaku kat sini, yang case 4 ni adalah the direction of the force, saya besarkan sedikit. Sorry. Oh, sorry. Okay, the direction of the force, direction of the force and direction of the displacement is not parallel. Here, kalau kamu tengok, displacement tu ke arah X, force itu between Y and X axis. Sebanyak berapa tita, dia tidak parallel kan? Jadi, kita dah bincang tadi, kita kena resolve F ini parallel to the X. Jadi, seperti biasa, kita buat segitiga. Tapi, okay, kalau saya... Saya potong yang ini dulu. Tapi nampak jelas eh. Ataupun saya besarkan dulu dia punya raja supaya nampak lebih jelas. Alright. Okay. Yang pengiraan tu boleh kamu rujuk nantilah kan. Cuma saya nak terangkan eh, kat sini. Uh, direction of the force If you look at the diagram, this is direction of the force And displacement tu, this is Horizontal X, and this is displacement So, kita biasa Kita buat segitiga kat sini This is 90 degree, so you must resolve F To the X exist, so this is F Cos theta Jadi macam mana kita nak kira what done What done is F dot S Tapi F kita kat sini adalah Kita kena resolve kepada X iaitu F cos theta Jadi F Cos kita darat dengan jarak berapa meter lah Kalau dia bagi dalam soalan tu kan This is time S yes. So kita boleh kira dia punya word time Okay class This is the situation uh, uh, How we have a four situation uh, given by the uh, Lecture note here okay, Case 1, case 2, case 3 and case 4 Okay so we go to the next This is a, a situation eh uh, What done an object is zero When the force is equal to zero Or s is equal to zero Yeah, of course Because the equation of the force Is a fs So if the no force acts on object eh, Satu jasa itu dalam keadaan diam Saja atas meja So meaning here The force acts on the object Is equal to zero So kalau f zero Automatic lah work done zero Ataupun jasa itu tak bergerak Contohnya sekarang ni Jika lah kamu tolak dinding Don't dinding rumah kamu Ataupun sekarang ni kamu uh, duduk di atas kerusi sekarang ni kan? Sebenarnya kamu memberi satu force kepada uh, kerusi Kerusi tu memberi force kepada uh, lantai dekat rumah kamu Tetapi lantai tu tak bergerak So maksudnya tak ada displacement kat situ Tak ada perubahan uh, Dia punya tak ada jarak Lantai tu tak bergerak eh So what done is equal to zero So what done on the building is equal to zero Kamu tolak like dinding Dinding rumah kamu terkuat kan? Tidak akan roboh jadi kamu tolak, kamu beri force tapi tak ada displacement kan. So S is equal to zero. So this is also work done on the building is equal to zero. Okay, yang kedua, jika satu jasad itu bergerak dengan constant velocity, ya kita ada satu jasad, dia bergerak, kita tolak dia kan, kita tolak dia. Tapi kalau kita tolak dengan constant constant velocity, contohnya dia bergerak sepanjang masa katalah 5 meter per second kita katakan dia what done is equal to zero. Dia bergerak okay, sama dia punya laju dia. Laju tu tak berubah setiap masa. Kita katakan the value is equal to zero juga. Ataupun daya bersih itu merujuk kepada uh, kosong what done is equal to zero. Eh? Ataupun satu jasa. Yang ini kita akan belajar dalam chapter 6 nanti. Okay, centripetal force lebih detail. Cuma kat sini jika kalau satu jasa itu bergerak dalam okay, kamu, kamu ambil satu batu. Okay, ini boleh kamu buat eh, eksperimen tu. Lepas ni keluar rumah sekejap, ambil batu ikat. Tapi hati-hatilah tak diputus kena rumah, kena orang nanti marah nanti. Cuma kita nak nak tengok eh. Kalau pusing dia, pusing dia punya gerakan tu dalam bentuk centripetal force. Okay. Nah, ha, jadi itu salah satu centripetal force. Cuma dalam dalam contoh ini, dia tak guna, dia tak ikat, -ikat dengan batu. Okay, dia kata sebuah kereta okay, bergerak membuat mengilangi satu bulatan eh. Centripetal force. Jadi akan ada satu daya yang kita panggil sebagai centripetal force. Ini saya tak terangkan detail. lah yang Ini kita akan belajar secara lebih terperinci dalam chapter 6 nanti ya. Eh? Selepas uh, chapter ni lah apa uh, circular motion. Jadi force yang dikenakan ke atas kereta ni sebenarnya adalah uh, satu daya yang kita panggil sebagai centripetal force. Jadi kalau kereta tu bergerak dengan constant speed, kita juga boleh katakan work done on the car is equal to zero. Bagaimana kamu boleh merasa centripetal force ini macam saya katakan tadi, cuba kamu ambil satu jasad, kamu ikat dengan tadi, cuba kamu pusing. Pusing pusing secara horizontal. Eh. Kamu dapati ada satu force yang akan menarik ke tengah, ke center. Tangan kamu tu seperti ditarik ke dalam, tali tu. Jadi uh, kamu boleh rasa dia punya daya tu. Daya tu kita panggil sebagai centripetal force. Nanti kita akan belajar detail dalam chapter 6 nanti. Right class? So we go to the next slide Ini cuma dia punya uh, contoh ya Situasi untuk word Okay dalam keadaan yang sama juga Word ini because kita merujuk kepada equation ya, Word is equal to F cos theta Kita tahu cos theta ni ada ketika positif Ada ketika negatif uh, So dalam case kita nak bincangkan Mengenai situasi yang force ini atau Sorry word ini Negatif dan positif Ini kita ada Okay kalau telah saya bagi satu situasi Okay, kita ada satu jasad. Okay, saya tarik dia dengan force F. Dalam masa yang sama, jasad ini dia berada dalam satu permukaan yang kasar rough surface. Semestinya kalau rough surface, dia dia akan ada satu daya yang kita kenali dia sebagai static friction simbolkan friction force. Jadi dua daya ini, the two force friction force and external force x, x on the object. Dan kita tahu jika law jasad ini bergerak, kita berikan daya. Tak kisahlah, this is external force, this is frictional force. Dan jasad ini bergerak, katalah bergerak ke arah kanan sebanyak 2 meter. Force yang pertama ni, external force, kita boleh kaitkan juga dengan work done. Friction force pun kita boleh kaitkan dengan work done. Jadi kita boleh pisahkan kat sini, work done by the external force saya buat sini WF and untuk yang friction force work done by the frictional force dua-dua tu melakukan kerja kalau kita tahu work kalau ada daya bertindak dan ada pergerakan displacement maka wujud dia punya work done friction force force dan jasad ini bergerak tak kira lah bergerak ke kiri ke kanan yang penting ada displacement dia ada dia punya work done by the friction and semestinya work done by the external force. Rumus dia samalah F S. Sini friction F kecil lah kita pakai kan F S. Jaraknya sini dua. Dia bergerak sebanyak dua. Sini pun bergerak dua. Tetapi kalau, kalau kamu tengok kat sini external uh, friction force ke arah kiri. Tetapi displacement ke arah kanan. That's why pada masa ni lah cos ini kalau kita tengok cost, kalau dalam pengiraan cost, kalau kita tengok cost 180 Tapi kat sini, kalau kita buat sini this is 180. Cost 180 is a negative 1. That's why friction force ini kalau kita tengok uh, work done ni bagaimana kita nak bezakan work done by the external force work done by the frictional force merujuk kepada dia punya uh, saya tak katakan direction eh, kerana work itu adalah kuantiti skala. Cuma kat sini arah daya external force S ke kiri kita ambil positif. Friction force kita ambil direction tu adalah negatif. Bukan word negatif eh, saya kat sini. Ha, word negatif. Ha, cuma kalau kita tengok balik dari segi penyataan kat sini, okey. Dia ada jelaskan. Ini yang sedikit kekeliruan dengan pelajar tu. Bila kita katakan word itu positif, word itu negatif, sedangkan kita kata word itu adalah kuantiti skala. Skala kuantiti, kalau kuantiti skala Mana kita consider positif negatif Ya, yeah. kalau kamu faham Apa yang saya nyatakan tadi Di mana kalau kita ada satu jasad Kita tarik dengan external force F Dalam masa yang sama, jasad itu Ada frictional force, ini dia Nak gambarkan wujud Kerja yang kita katakan Ada ketikanya positif negatif itu So kalau kita tengok kepada kat sini If the theta, ha, kita ada Rumus ni kan tadi if the, if the theta less than 90 degree ya yeah, semestinya so cos less than 90 degree nilai dia adalah positif ya yeah? ini terbuktilah kita boleh kira kalau cos theta because kalau cos is equal theta is equal to 90 confirm what is equal to 0 macam tadi kan satu jasad kita tarik ke atas displacement tu ke arah kanan sini cos so this is angle theta is a 90 degree so what done is equal to 0 tetapi jika kalau kamu ambil lebih sedikit eh katalah uh, angle theta tu katalah satu jasad angle theta tu saya condongkan sedikit tarik macam tu maksudnya kat sini dia greater than 90 katalah sini katalah 110 semestinya so, dia adalah sudah akan jadi negatif so theta in between 90 and 180 is a negative ataupun dipanggil sebagai angle ni ataupun negatif W tu akan bernilai negatif. Contohnya tadi adalah frictional force. What work done by the Frictional force Okay kelas Setakat tu saya rasa jelas uh, Bagaimana uh, Kita nak um, uh, uh, Nak menjelaskan eh, Berkaitan dengan um, uh, What done eh Okay, jadi saya rasa uh, itu bagaimana uh, proses ya eh, yang ya banyak ya eh, word itu tadi kita bermula dengan apa uh, bagaimana pengenalan definition untuk word lepas tu kita tengok uh, berkenaan dengan uh, apa uh, word itu sendiri adalah kuantiti uh, skala dan kita jangan confuse because what boleh kita jelaskan dia ada ketikanya merujuk kepada positif dan negatif dan situasinya macam mana okay saya dah jelas kita dah jelaskan tadi and the equation so f is equal to f cos theta or fs ah ha, itu boleh ke, boleh kita apa uh, kena fahamilah okay dia punya konsep itu supaya tidak uh, kamu tidak keliru terutama masa nak menjawab uh, soalan tu nanti ya. Okey kelas. Okay. Uh, contoh nanti saya okey. Uh, ini uh, simple uh, example ya. Eh? Uh, kalau kalau kita tengok kat sini. All right. Okey. Uh, you put your physics reference books 1.5 meter. So if you look at the the diagram, eh, Uh, given by the question here, so we have uh, um, books and uh, object, uh, object on the table, okay? Uh, because we have a frictional force, so meaning here, this is the rough surface eh, between the surface of the book and the surface of the table, right? So now we have the two force X on the object of physics uh, textbooks. so First force is a uh, external force F, 5 Newton. And the second force is the frictional force. And the direction of the frictional force, if you compare to the direction of the external force, S is opposite direction. This is to the to the right, and this is to the to the left. So now what is the the first question asks you what done by the 5 Newton force? You just consider what done by the uh, external force 5 newton. Dan kita tahu force adalah Fs ataupun Ff cos theta. Tetapi because direction of the force 5 newton is the parallel to the displacement 1.5 so kita pakai W is equal to Fs sajalah. Uh, maksud so this is, equal to 0 is equal to 1. So darat lah 5 times 1 uh, sorry 5 newton times 1.5 displacement. So the second question, what is work done by frictional force? Work done by the frictional force. Yeah, same process. So we have um, W is equal to F, sorry F F cos theta. So now F kita sekarang ini adalah merujuk kepada frictional force because the question ask you what done by the frictional force. So kita ada 1.1.6. Okay, displacement sama juga. Dia bergerak, tapi walaupun arah berlawanan, it's okay. Kerana jasad ini <coughs> geseran itu daya tu bertindak sepanjang 1.5 meter. So this is 1.1.5. Tetapi the angle between frictional force and displacement is a apa cos 180 n because eh, this is uh, angle eh, 180 darjah. So kita tahu cos 180 is equal to negative 1. So meaning here Uh, kalau kamu darat dua ni dia akan dapat negatif nilai negatif jadi work bernilai negatif merujuk kepada because the angle is greater than 90 degree so if you look at the uh, solution I given by the question here lecture not yeah so yang b itu work done by the frictional force ya yeah, kita pakai rumus ni so theta kita sekarang ni adalah 180 kita tahu 180 is a minus 1 so kita dapat work done by the frictional force is equal to negative 2.40. Ingat ya, negatif kat sini because work itu sendiri adalah kuantiti skala. Kita tak boleh nyatakan sebagai kuantiti vektor merujuk kepada the force compared to the external force to the right to the left. Eh? Ya, ini situasi yang diberi dalam soalan. Okay, yang seterusnya tadi tu apa dia tanya? Yang next, yang C tu, ah, total work done. So meaning here, if you look at the situation eh, given by the question, so we have the Two force Or two work done The first is work done by the uh, External force F And the second uh, work done by the Frictional force So kita tambah sajalah So ingat Bila kamu tambah tu Tandaan negatif tu perlu diambil kira Kerana force ini merujuk kepada Ke arah kanan Ini ke arah kiri So that kita dapat Total work done is equal to 5.10 Ataupun cara yang lebih uh, Cepat sikit Because kita ada frictional force tadi Uh, sorry, uh, uh, external force 5 newton, kita tarik, manakala frictional force adalah 1.6. Kita cari net force dulu. Force kan, eh? daya bersih dulu. Saya buat sini net force adalah 5 minus 1.6. So, kita dapat berapa? Tolak yang ni, dapat yang ni, barulah kita kira dia punya work done. Boleh juga. So, force yang bersih yang kamu kira ni, darabkan dengan dia punya jarak tadi berapa 1.5 meter 1.5 meter sama juga kamu akan dapat jawapan yang sama right kat sini right ha, ini ini simple lah contoh nanti kita akan bincang soalan tutorial yang mana dia lebih mungkin lebih ni sikitlah untuk mem, apa menguji kefahaman kita ini panjang eh. Ha, ini pun sama kalau kita tengok kat sini. Okey. Right, ha, yang ni Okay, supaya nak jelas eh Okay, ini sebenarnya uh, nanti kita bincang tutorial because yang ni uh, Lebih kurang sama dengan soalan tutorial, nanti kita akan tengok nanti Selepas ni nanti saya nak pergi kepada satu contoh dulu yang lebih Okay, ha, ni yang simple kalau kita tengok tadi Seperti yang kita sudah bincang je, kalau kita ada Graph F versus Displacement S kalau dia kata calculate what done Jumlah kerja yang dilakukan oleh daya ni Daya ni kalau kita tengok sekejap dia kosong Lepas tu dia meningkat Kosong menjadi 5 Lepas tu dalam masa jarak 3 hingga 5 meter Jaraknya constant force Lepas tu daya tu berkurang Lepas tu kita dapati daya tu negatif Ingat daya tu negatif tu bukan daya berkurang Maksudnya kali pertama katalah dia tolak ke kiri Bahagian second part itu dia tolak ke sorry, tolak ke kanan ni tolak ke kiri. So this is that's why this is a negative. Tapi soalan tu tanya what is the total total work done? Kita tahu total work done untuk graph F versus displacement S kamu cari saja luas di bawah graf. Jadi untuk mencari luas di bawah graf kamu rujuk kepada uh, gambar rajah ni. Okey. Ini kamu kita boleh ambil sebagai trapezium lah. Right? Trapezium. Cari luas dia kan. Half. Okey darab this is 6, this is 5 minus 3, this is 2 time dia punya tinggi dia adalah 5. And this is segitiga. Ha, seperti biasa kita cari half, dia punya base dia, dia punya apa tapak dia, tar, darat dengan tinggi dia adalah 4. Lepas tu kita tambah lah. Luas di bawah graf yang pertama dengan kedua ni. So kita akan dapat ni. Saya ingat ha, dia boleh, kamu boleh tengok contoh kat sini. Eh. Ha, kat sini. Uh, ha, this is the area under graf untuk graf yang positif yang di atas. Ini yang area under graf graf yang di bawah. So kita dapat Ok nanti lebih detail nanti Bila uh, kita bincang soalan tutorial Saya rasa uh, kita boleh detail lah okay? Pertama yang komplikat Ini pun sama kalau kita tengok kat sini Okey, kita ada satu objek Kita kenakan tiga daya So bayangkanlah tiga daya ni dikenakan Ke atas objek Semestinya setiap daya ni Akan melakukan kerja Okey, akan melakukan kerja Kerana word itu sendiri adalah Word S. Tetapi oleh kerana proses ini melibatkan tiga daya yang dikenakan pada satu objek, paling senang kita guna daya kat sini daya bersih sudah. Kamu cari daya bersih disebabkan oleh tiga daya ni. Lepas tu baru darab dengan dia punya displacement S. Jadi macam mana nak cari daya bersih? Ha, yang ni kita dah belajar dalam chapter 4 sebelum ini, Iaitu kita buat first free body diagram. Pertama kita ada F1, lepas tu kita ada F2, lepas tu kita ada F3. Apa yang kita buat sekarang ni, kamu kena leraikan dia kepada F1, F2, F3 ni. Ini saya apa uh, dalam bentuk ringkas. Saya nanti kamu boleh tengoklah penyelesaian tu. Okey, kamu kena leraikan Okay F1, F2 dengan F3 ni kepada dan biasa kita buat kan, kita dah belajar sebelum ni Kita buat kotak tu okay, Kamu akan kena leraikan pada Paksi X dengan paksi Y Lepas tu total cari Dia punya Fy berapa Total cari Fx berapa, barulah kamu cari F net, saya buat sini Daya bersih, eh? net bersih, macam mana kamu nak cari Daya bersih, ha, kita guna Persamaan ataupun F net Adalah sama dengan Square root 2, kamu ambil total Fy total fy square plus total f x square. Nah, baru dah dapat sini dia punya nilai f net. Baru masuk ke sini, kita tengok balik soalan dia tu berapa dia bergerak. Dia bagi tahu sejauh 4 meter. Baru kita darat dengan 4 meter kat sini. Nah itu the, the idea how you can find the total work done. Okay. Ini. Eh, maksudnya dia akan guna balik idea yang kamu dah belajar dalam chapter chapter 4 sebelum ini. <coughs> right? Okay, so the next subtopic 5.2 is uh, energy and conservation of energy. Right? Okay, saya minum dulu sekejap. okay sebelum tu, sebagai untuk pelajar yang apa yang uh, apa orang kata uh, first time eh uh, uh, bukan first time eh uh, yang tak pernah datang ke KML uh, mungkin pelajar yang sudah ada pengalaman KML tu dah lah. okey uh, kalau boleh saya tunjuk sedikit okey uh, ini sebenarnya saya berada di masjid eh depan uh, pejabat uh, lepas itu uh, kalau kamu tengok uh, kalau dekat video sekarang ni kalau boleh nampak sikit okay, ataupun saya uh, stop. Ini, ini uh, iklan sekejap ya. Iklan sekejap. Okey. Untuk kamu tengok eh? Okay Okey. So, oh ada dia punya silau eh? Okay Okey. So ini kalau kamu tengok uh, yang nampak dekat video sekali tu yang ada macam bentuk bangunan tu kan. Bangunan tu adalah uh, menara pentadbiran. Itu ofislah lah. Bilik-bilik uh, pejabat itu semua ada kat sana. Okay, uh, lepas itu kalau kita tengok itu uh, apa tu? Itu cafe ya, eh? cafe. Okay, kalau saya boleh bawa sedikit itu office. Uh, tapi kalau kita dia punya nampak kan? Yang tinggi itu ada lima tingkat office. Uh, kalau tengok sini tu padang ya, eh? ada padang di KML. Tetan tepi. tapi kalau saya pusing belah sana kita ada apa tu ada ada macam kafe eh kafe lepas tu kita ada blok asrama ini asrama pelajar perempuan right okey actually dekat bangunan pentadbiran itu kita ada satu kafe eh iaitu kafe eksekutif okay, kalau kamu nampak ya yes, situ di bawah tu ada kafe sekarang ni kosonglah kos okay. tak ada pelajar ada pensyarah saja itu kita ada padang eh. Hmm. Right. Ha, nanti bolehlah kamu datang nanti boleh tengok macam mana. Right. Okey. Ha, apa tadi? Syairah kata camel tour Okey, tak adalah sing sikit-sikit eh. Ha, kalau yang tak biasa tu. Saya sekarang ni berada di di masjid eh. Masjid tu di tepi saja tu. So ada kereta masuk. Ha, display di di hujung sana tu, kat sini adalah pintu masuk eh. Pintu masuk Alright Okay Jadi saya rasa Apa uh, Sebagai pengenalan lah Nanti Bila kamu datang nanti Taklah terkejut sangat eh Boleh Tengok nantilah Boleh merasa Untuk pelajar yang sudah apa Yang sudah uh, Datang ke sini Saya rasa tak ada masalah kan Dia sudah biasa kat sini Right Cuma yang pelajar kumpulan pertama tu dia agak terkurung sikit lah kerana PKP tak boleh keluar ke bandar dan sebagainya. Saya harap yang penting ya, uh, kamu semua tu kalau boleh uh, sebelum datang ke tu vaksin dulu lah. Okay, vaksin uh, dulu dan uh, supaya kita semua selamat eh. Okay, so kita doakanlah uh, supaya uh, kita punya pandemik ni uh, akan akan reda dan uh, akan Clear dan kamu boleh belajar di KML ni. Right. Tapi walau bagaimanapun apa pun berlaku uh, kamu punya kelas ataupun pembelajaran tu akan diteruskan. Right. So, okay. Sekarang ni dah hampir lima minit lagi pukul sembilan. Okay, okay. Kita sambung sikit lagi dan lepas tu kita rehat sekejap. And lepas itu kita sambung lagi. Untuk hari ini kalau boleh sempat ya. Eh. Untuk hari ini kita akan bincang uh, chapter chapter uh, chapter chapter 5 Lepas tu kita akan sesi kedua Kita akan bincang tutorial Dan Esok Kita akan uh, Fokus kepada eksperimen Untuk besok penting kerana Kita akan buat eksperimen yang ketiga Eksperimen yang ketiga tu dia merujuk Kepada uh, Apa uh, Eksperimen ketiga tu dia merujuk kepada uh, Apa uh, Apa yang kamu akan lalui bukan sama bukan sebiji seperti amali tetapi lebih kepada uh, kepada ni lah kepada apa yang kamu akan buat praktik test nanti eh tajuk itu penting besok itu kita akan bincang besok lah Okay, kalau kamu tengok sekarang ni uh, Okay, saya pergi sekali lagi di, di di sini dekat asrama perempuan itu kita ada satu kebun sayur eh. Uh, kebun sayur yang mana nanti kalau kamu boleh datang sini kamu boleh ambil sayur ini ada tu ada, ada beberapa-beberapa yang kalau kita tengok Ya hmm. pensyarah tu boleh babai sikit. No. Boleh babai sikit live YouTube. Bodak nak tengok asrama. Oh, ah, Ah, kita ada sayur. Ah, itu pensyarah Ustaz Chamun, pensyarah bahasa Inggeris. No. Okey. No. Ada sayur nanti pelajar no. boleh maaf. makan makan free percuma. Yang vegetarian sesuai no. untuk data kendal. Oh, ya. <laughs> <laughs> ah, pensyarah kata bayar. Ah, ini asrama perempuan ya. Ah. Nanti dekat dengan asrama perempuan ya. Ah. Itu pensyarah drama. So, ya yeah, boleh ambil lah. Eh? Boleh ambil makan free. Siapa yang vegetarian tu, nanti kamu datang di sini. Okay? Actually bukan apa. Eh? Kerana uh, pelajar tak ada sekarang ni. So, maksudnya, yelah persyarat tu pasalah. Tanam pokok, tanam sayur dan sebagainya. Alright, so saya rasa iklan tu sudah habis. Kita sambung kita punya class uh, kita. Okay, so saya akan share screen sekali lagi. Okay, so yang next itu 5.2 dia menyebabkan tadi word. Eh. Yang next ini kita akan bincang mengenai energy. So apa perkaitan word dengan energy? So dari segi dari segi logiknya, kalau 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 kita tengok kat sini, eh. yang uh, yang kita bincang tadi berkenaan dengan en, uh, word eh. ini energy. Kalau kita tengok sini ya. Eh. Ini yang kedua ya, energy. Kalau tajuk chapter 5 ini adalah what energy and power. Alright, saya so, ni kita nak saya nak kaitkan what dengan energy dulu eh. What dengan energy dahulu. So kita dapati what ini Okey, kita boleh melihat eh. Kalau kalau apa kalau uh, saya ingat kalau saya letak satu video ya, satu video yang dekat TikTok saya yang semalam saya upload itu, macam mana saya nak gambarkan what itu kita boleh nampak contohnya kamu menendang bola ataupun kamu eh um, ya tadi kan satu jasad kamu kita kita di atas uh, meja so kita letakkan satu kita kenakan satu daya force dan a uh, bola ni bergerak so meaning here you can see what done okay by the external force F right Okay ha, jadi kita boleh nampak. So, energy macam mana kalau kita nak nak tengok dari segi mata kasar. So, kita tak nampak. Jadi, perkaitan, eh, you can relate between What and energy. Okay, saya buat satu analogi lah kan. Okay, pagi tadi, saya belum sarapan lagi. Sekejap lagi saya nak sarapan. Jadi, saya kena berhenti sekejap lepas ni. Bila kamu makan nasi, eh, nasi tu satu pinggan kan. Actually, bila kamu makan nasi, bila bangun pagi, kita macam lapar. Actually, konsep lapar tu sendiri supaya kita, manusia tu pergi makan. Okay, kamu makan nasi eh makan nasi ni nasi lemak ke nasi tak kisahlah pagi mie goreng ke apa actually kamu nak melakukan kerja contohnya tidak logik jika kalau kamu satu minggu tidak makan tiba-tiba kamu boleh berlari 10 km itu macam ada sesuatu yang pelik actually bila kita makan kita kita bagi energi satu tenaga that's why energi ni benda bentuk yang orang kata yang internal ya yeah, apa bentuk bentuk dalaman bila kamu dah makan nasi, kita dah terasa kenyang, barulah kita ada Oh saya sudah bertenaga. Kerana apa? Kerana saya sudah makan. Oh saya sudah dua hari tidak makan. Ha? Jadi saya tidak bertenaga. Itu bagaimana? Bila kamu tak ada tenaga, kamu tak boleh buat kerja. Just tidur, duduk saja. Untuk berlari pun tak boleh. Jadi kamu tidak mampu untuk melakukan kerja. This is how we can relate energy and word. That's why kalau kita tengok, word, okay, Unit dia adalah kita dah bincang tadi unit dia adalah joule. Dalam masa It's yang sama kita dapati energi saya simbol sebagai E ya, energy. Unit dia pun adalah joule juga. Jadi dia memakai unit yang sama. Kerana apa? Kerana konsep dia tadi, jika kamu ada energy, jika kamu ada tenaga, kamu boleh lakukan kerja. Jika kamu tak ada tenaga, logiknya kamu tidak akan boleh lakukan kerja. Jadi itu yang kita kaitkan dia dengan First, kita kaitkan dengan energy and kita kaitkan dengan conservation of energy. Maksudnya apa dia? Dari segi logiknya, tenaga itu dia tak boleh tiba-tiba macam kamu bangun tidur terus bertenaga, terus boleh melompat, berlari. Ataupun dua minggu tidak makan, terus boleh boleh apa boleh melakukan kerja. So kita perlu ada tenaga disimpan dalam badan kita dalam kita kamu makan nasi dan sebagainya kan itu simpan tenaga. Nah tenaga itu dia conserve maksudnya tenaga itu conservation of energy merujuk kepada tak ada tenaga tu tiba-tiba dia boleh terhasil dengan sendiri. Dia cuma boleh dipindahkan. Contohnya jika lah kamu makan nasi, kamu dikatakan sebagai menyimpan nasi itu dalam bentuk karbohidrat, protein dalam bentuk tenaga. Itu satu. Lepas itu daripada tenaga kimia tu dia akan dibakar kalori dan sebagainya tu kamu digunakan untuk tenaga tu untuk melakukan kerja untuk berlari. Jadi ditukar kepada bila kamu berlari ditukar kepada tenaga kinetik. Jadi tenaga itu sendiri dia tidak boleh ditukar, dia tidak boleh dihasilkan secara tersendiri. Dia adalah tenaga yang uh, abadi maksudnya kalau kita boleh katakan daripada zaman dulu kita cuma ada 100 joule tenaga di dekat dunia ni 100 joule tu sahaja yang kita pakai sehinggalah hari ini cuma tenaga itu ditukar bentuk saja ini contoh lah kan ha, sekejap ditukar kepada tenaga kimia sekejap ditukar kepada tenaga kinetik sekejap ditukar kepada tenaga keupayaan sekejap ditukar kepada tenaga kimia balik jadi proses tu adalah berulang-ulang this is uh, merujuk kepada konsep uh, conservation of energy right, ha, ini saya rasa jelas eh, mengenai energy, how you can relate energy to the work done and how you can Uh, apa uh, kefahaman berkenaan conservation of energy. Okay, energy and conservation of energy. Okay, pertama mengenai energy. Saya katakan tadi, energy itu sendiri dia merujuk kepada uh, satu kaitan ataupun di sini the system ability to do what. Ya. Yeah. Tadi saya katakan, saya bagi contoh, kalau kamu makan nasi, kamu ada tenaga. Bila sudah ada tenaga, kita boleh lakukan kerja. So ability, keupayaan untuk melakukan kerja itu adalah energy. So definition of the energy is ability to do work. So if you look at the the table here, so we have the uh, number of type of the <coughs> form of energy. So we have the chemical energy, we have the electrical, heat, internal. Apa lagi? Banyak sini dia bagi eh. Nuclear mass. So, ini boleh kamu tengok ni. Kita akan, setengah-setengah tu kita akan bincang dalam chapter, dalam semester 2 nanti. Uh, dan nah, cuba kamu tengok yang last kali tu. Uh, yang warna merah tu. So, we have uh, mechanical. Mechanical tu menunjuk kepada ini mechanical. Eh? Benda-benda mekanik. Eh? Benda-benda ada gerakan, ada yang bergetar. Eh? Ada pergerakan. Kita ada kinetik gravitational potential, elastic potential. Ha, yang ni yang kita akan bincang dalam uh, subtopik ini. Eh. Iaitu di mana mechanical energy ni dia merujuk kepada energy associated with the motion of the body. Ingat dia, kalau dia kata motion tu tidak semestinya dia hanya bergerak saja Daripada titik A ke titik B pada jarak S, kalau dia bergetar, Okey, dia bergetar pada kedudukan yang sama pun dia kita katakan sebagai motion juga. Dia juga ada tenaga kinetik. Eh. Energy associated with the position. satu, kalau kita tengok eh, satu jasad itu berada di atas meja. Tiba-tiba kita angkat jasad itu naik pada satu ketinggian tertentu. Jasad ini ada energy store. Ini kita akan bincang nanti. Dia ada kaitan dengan gravitational. Energy stored in compressed Kalau kamu tengok ya Kalau kita ada spring system Spring saya rasa semua orang kenal Spring Okay jika kamu compress spring itu Kamu apa Compress ini tekan ya Compress Spring itu menjadi lebih uh, kecil kan Dan bila kamu lepaskan Spring itu akan tolak Sebenarnya masa kita compress spring itu Kita sebenarnya memberi Ataupun kita katakan store energy Kerana buktinya Jika kita lepaskan spring itu Dia akan tolak balik Kembali kepada kedudukan asal So energy store in the spring kita merujuk kepada uh, Di sini energy store compressed or stress spring Ini ada kaitkan dengan elastic potential Okay uh, kita akan detailkan tiga perkara ni okay, Yang pertama kinetic energy Dan kinetic energy pun saya rasa Bukan perkara baru Bukan first time kamu dengar Ha, sebelum ni pun saya ada sebut dalam chapter 2, chapter 3, chapter 4 kan So kinetic energy dia merujuk kepada energy of body Due to the motion Maksudnya kat sini Kalau kita ada satu jasad yang bergisi M Bergerak pada satu halaju Dia bergerak Maka kita katakan dia ada kinetic energy So how to find or to calculate the kinetic energy You can refer to the equation here Kinetic energy is equal to half m v square. Iaitu m is the mass of the body, v is the speed of the object and k eh. Biasa kita pakai capital K is kinetic energy. Setengah buku tu dia pakai ke eh. Untuk kinetic energy, dia pakai simbol K ini, dia pakai K pun tak ada masalah, ini simbol sahaja. Seterusnya di bawah tu, kita ada satu energy theorem yang mana ini dia, dia macam formula ya. Di mana dia memberi satu sebenarnya dia ada bukti tapi di sini kamu terima saja dia punya perkaitan. Word yang kita belajar dalam sebelum ini ya yang sub topik 5.1 word itu sebenarnya kita boleh kaitkan dia dengan kinetic energy iaitu word ini sebenarnya adalah sama dengan perubahan tenaga kinetik. Kalau tengok kalau ada saya tak simbol apa segitiga ni triangle ni dia adalah change. Change adalah kinetik ataupun akhir tolak dengan awal. Jadi kalau satu jasad itu kita tahu kinetik energi dia katalah inisial katalah 10 Joule. Tiba-tiba dia bergerak pada satu titik kinetik energi itu menjadi katalah 100 Joule. Jadi kalau kita cari the change, perubahan eh, kinetik energi akhir tolak dengan awal dia sama dengan kerja yang dilakukan. Logik lah. Okay, kalau kamu menggerakkan satu jasad Daripada satu titik ke titik yang lain Jasad itu bergerak lebih laju Bergerak lebih laju maka dia berubah dia punya Kinetic energy Perubahan kinetic energy itu sebenarnya Bersama dengan kerja yang dilakukan eh? This is a What kinetic energy theorem What done by the neck force on the body Is equal to the change of kinetic energy Maksudnya kat sini W kita tahu adalah rumus force time displacement. SW juga adalah sama juga dengan change of kinetic energy. So dalam exam, kalau dia suruh kira work done by the system, tidak semestinya kamu terikat dengan rumus FS sahaja, kamu juga boleh relate dengan change of kinetic energy. Iaitu dengan menggunakan satu teorem yang kita kenali dia sebagai work kinetic energy theorem. Okey kelas, ini contoh eh. Nah, nanti contoh lebih kita akan bincang dalam apa dalam tutorial nantilah. Ini dia boleh kamu tengok nanti eh. Contohnya kat sini, satu jasad eh kita berada kat telah di oh, top view eh. Maksudnya ini adalah kedudukan awal, ini adalah kedudukan akhir. Kita kenakan satu force eh ataupun satu daya yang dikenakan kepada satu jasad eh the first situation start from the position katalah position one external force okay dia tarik dan bergerak pada satu displacement s so kita tahu ada perubahan tenaga kat sini okay perubahan tenaga yang berlaku tapi kalau kita rujuk kat sini the net force x on the object is given is given by the next force. Maksudnya dia sudah dapatkan daya bersih. And the next force is, is equal to 15 Newton. Okay. Jadi kita tahu the equation for the work done is equal to Fs. And the same for the work energy theorem. we have the change of kinetic energy is also is equal to work done. Jadi kita boleh gunakan perkaitan yang ini. Work energy theorem dan work is equal to Fs. Dan kita tahu kata ini Initial ni maksudnya kinetic initial is equal to zero maksudnya asa tu tak bergerak so V is equal to zero dan pada kedudukan yang terakhir tu dia ada final velocity so we can find the V here ha, dan dalam soalan ini kita boleh per guna perkaitan what energy children to calculate the velocity contohnya kalau kita dia bagi dalam word kita hanya fokus kepada rumus Fs kita tak boleh selesai soalan ini kerana dia nak cari dia punya V kan. So you can relate to the uh, V is also delta K or change of kinetic energy. Okay class. Ah, itu contoh ya. Nanti kita detail nanti dalam soalan tutorial dan ya. nanti boleh kamu tengok sendiri dulu. Okay we go to the next is potential energy. So if you uh, uh, look at the kinetic energy is refer to the Uh, motion object ataupun jasad bergerak dia ada tenaga kinetik what happen to the potential energy what happen to the potential energy eh, satu lagi jenis daya iaitu uh, tenaga iaitu potential eh, keupayaan so energy stored in a body or system because of position shape and state saya nak fokus kepada position dulu apa maksudnya kat sini Right. Jadi kat sini Kalau kita tengok, kalau satu jasad Tadi, kalau dia berada di atas Meja, dia tidak bergerak, ataupun kita katakan Kita rujuk kepada jasad berada di permukaan bumi, eh, di atas bumi, satu bola Kita katakan dia dalam keadaan Diam, so kinetic energy is Equal to zero, and potential, potential Saya tak tahu dia pakai U eh, Saya rasa simbol dia, setengah tu dia pakai PE eh, Simbol adalah potential U Also is equal to zero, because dia Tidak bergerak, kinetic is equal to zero dan dia juga kita dapati berada di permukaan bumi. Kalau permukaan bumi kita anggap ketinggian dia kosong. Maksudnya kalau tak ada ketinggian, tenaga kinetik dia, tenaga potensial dia adalah kosong kerana dikata ini dia merujuk kepada position. Right? Nah, ini position. Jadi kalau kita tengok kat sini, first dia terangkan mengenai gravitational potential energy. Dia simbol sebagai U. U is equal to mgh. Maksudnya apa? Kalau satu jasad berada di atas permukaan bumi, kita katakan tadi h dia is equal to 0. So when the h is equal to 0, u also is equal to 0. Tetapi kalau jasad ini kita naik sedikit pada satu ketinggian katalah h1. Asal saja ada ketinggian, maka sistem itu akan ada sistem itu akan ada energy yang kita kenali dia sebagai gravitational potential energy equation mass time G time h. Mass, mass so sahaja lah how many kilogram. G constant kita pakai standard 9.81 manakala h berapa ketinggian. Katalah dia naik sebanyak 2 meter. So kita gantilah 2 meter. Katalah dia naik next katalah 10 meter. Logiknya dia semakin tinggi. Jadi bila semakin tinggi, gravitational potential also increase. Jadi depends only the height of object above the surface of the earth. Maksudnya kat sini dia merujuk kepada jika kalau kamu berada di permukaan bumi, kamu dikatakan h is equal to zero, maka u also is equal to zero. Tapi jika kalau kamu melompat sedikit, Daripada permukaan bumi, so kamu ada ketinggian, kamu akan ada U ataupun uh, potential energy. Right? So, this is a potential energy. saya boleh kamu bezakan dengan kinetic energy. Okay, so sama juga sini. Kalau yang kinetic energy tu kita ada what energy theorem. So, untuk yang gravitational pun, what gravitational potential energy theorem pun sama juga. Iaitu W is equal to change of sini kalau kamu tengok negatif. Mengapa ada negatif? Okey, biasanya kalau kita tahu satu jasad bila kita uh, telah uh, kita naik ke atas ya, eh, tolak ke atas, semestinya jasad ini akan ada sentiasa akan ada daya berat ke bawah. Okey, force, uh, weight force. Uh, ke bawah. Itu merujuk kepada weight force yang sentiasa ke bawah merujuk kepada negatif. Okey, dia berbeza dengan word change of kinetic energy kan dia tak terletak positif negatif ini positif lah right ini letak negatif kerana ada weak force kita tahu dia punya gravitational field tu sentiasa merujuk kepada accelerate g 9.81 yang kita pakai sentiasa ke bawah yang kita pakai nilai g itu negatif right so the final gravitational ui initial gravitational and w biasalah what okay class ini contoh. Okey, contoh kat sini kalau kita tengok kat sini supaya dia nampak jelas. Saya, eh, saya, saya. Sini. Itu page. Eh, saya rasa, boleh nampak kan eh, saya kecilkan dia punya page itu. Oh, dia tak ni eh. Page. Okay. Okey, dia kata sini. Yang yeah, example ni, semua kita ada pulley system ya. A force F required to bring an object mass 5 kilo. Dia uh, kita nak tarik satu jasad menggunakan uh, pulley system ya. Uh, pada ketinggian 20 meter. At constant speed. Ingat ya. Kalau constant speed maksudnya F net ataupun F is equal to zero. Because F is equal to M A constant speed A is equal to zero. So force is equal to zero. Ini ada yang tersembunyi maklumat kat sini eh? Constant speed. Okay, This mean the force and What done? Jadi, kenapa kita nak Kira force untuk menaikkan jasad Sebanyak 20 meter kat sini Okay? So, kalau kita tengok Haa, sorry ya. okay, sorry Alright, contoh penyelesaian Ah, ha, ni saya terus saya Pakai ni lah Okey. Cekkan sedikit. So kita ada satu jasad tadi. Kita tahu jasad itu bila kita tarik dengan satu daya F, eh, ha? kita tarik dengan kita tarik kali tadi eh, dengan takal tadi. Dan jasad itu dia ada mass, massnya dia ada dari daya berat. Daya berat tu sentiasa ke bawah. Tapi pada constant speed. Jadi soalan sini yang pertama tu dia nak cari force yang boleh menyebabkan jasad ini naik ke atas. Tapi bila dia naik ke atas dengan constant speed, kita tahu F itu, <coughs> F net ini sama dengan kosong eh, kerana constant speed. Jadi maksudnya kat sini, jasad ini dia naik ke atas, ditarik ke atas. Dalam masa yang sama, jasad ini ada daya berat, mg, eh, W is equal to mg, ini force. F ini daya ke atas sama dengan daya ke bawah. So F is equal to mg. So kita dapat yang ini. Because of constant speed, eh, ingat eh, constant speed. Dia tidak dipucukkan dia berada, berada pada constant speed. Okey, yang kedua tu kalau kita tengok dia dia merujuk kepada dia nak cari kedua tu apa Eh? Ha? Soalan tengok balik. What done by the force? Okey, kita tahu soalan kedua ni dia nak cari force kita sudah kenakan eh, ke atas sistem ini. So, dia nak cari work done. So, tadi kita tahu kalau work done itu, dia merujuk kepada equation F cos theta. Force kita tahu sudah iaitu daripada first uh, answer, uh, first question A, 49.1. Berapa jarak yang kita naikkan tadi, sebanyak berapa? Because force arah dia ke atas, displacement pun arah atas, dia parallel. Terus terus kita boleh pakai W is equal to FS. Jadi kita ambil saja force, larakkan dengan dia punya displacement sebanyak 20 meter. So kita dapatlah 98. Right. Okay, ataupun kita boleh gunakan untuk selesai soalan kedua ni yang menggunakan conservation of a, sorry, um, ah, ha, theorem what energy theorem W is equal to, okay, W uh, is equal to delta F minus uh, del, sorry, U my U F minus U one. Kita tahu pada kedudukan asal ni dia tak, katalah dia berada di permukaan bumi, so initial potential dia kosong. Lepas tu dia naik ke atas pada masa ni dia ada ketinggian dia sebanyak berapa? 20 meter. So kita ada potential energy. Jadi kerja yang dilakukan adalah sama dengan change of potential energy, gravitational potential energy ataupun MGH. Kamu akan dapat jawapan yang sama juga. <coughs> Alright. So yang next adalah elastic potential energy. Kalau, okay, ada bising sikit ya. Ada, oh kat kolej sini dia tengah um mengorek apa tanah ya. ada jentera sikit tapi saya tak ada masalah Kamu boleh dengar ya uh, suara tak ganggu dia punya background punya suara tu saya tak ada masalah okay so ah uh, kalau kita bincang berkenaan dengan uh, gravitational potential tadi, dia merujuk kepada satu jasad di kalau dia berada pada satu ketinggian eh, satu ketinggian h. Jadi dia akan ada a uh, potential energy u iaitu mgh. Mass dia berapa, gravity constant 9.81, h dia berapa. Kita boleh kira u. Yang kedua, kita juga ada potential energy. Dia merujuk kepada elastik. Elastik biasa kita kaitkan dengan spring system seperti yang saya katakan tadi. Kalau spring ini, jika kamu kompres dia, mampat ataupun regang dia. Ini kita mampat ataupun kita regang dia. Sebenarnya kamu menyimpan tenaga dalam spring itu. Tenaga itu kita kenali dia sebagai elastik potential energy iaitu kita simbolkan sebagai U subscript S. Kalau yang ni U saja ataupun biasa dia pakai UG gravitational. Ini U tu merujuk kepada spring ataupun elastic. So energy stored in elastic stretch and compress or compress. Right. Dan kita akan merujuk kepada satu hukum untuk bincang mengenai elastic potential energy ni iaitu Hooke's law. Dia kata the restoring force F Or spring is directly Amount stretch or compress Ya, yeah, itu dari segi logik nak kan, kalau kita ada Spring macam ni Kalau cum, kamu cuma mampat Dia macam ni kan uh, tak Mampat saja Compress dia, berbanding Dengan kalau kamu mampat Lagi kecil Semestinya, kalau kamu mampat Spring ini, asal dia panjang macam ni Dia jadi macam ni energi yang kita simpan dalam spring ni lagi tinggi. Jadi force yang kamu gunakan untuk mampat spring ni lagi besar, energi lagi tinggi. Kalau yang ni kalau kamu mampat taklah terlampau kecil sangat. Yes, kamu gunakan force. Guna force juga. Dan dia ada energi tersimpan dalam sini juga. Tetapi energi kalau kita compare dengan kalau kamu compress lagi kecil ni berbanding dengan yang ini, kalau ini saya gambarkan F ni F1, sini F2, energy 1, energy 2, sini energy 3 kita boleh katakan F2 greater than F1 ataupun E energy 2 greater than E1. Energy store dalam spring yang ini lagi besar daripada spring yang ini. <tuh> Itu maksudnya. Alright. Okay. So ini kita merujuk kepada Force law di mana force yang digunakan untuk meng, apa, memampat, kompres or stretch the spring itu kita boleh kira merujuk kepada K itu constant ya, eh, constant merujuk kepada jenis spring lah ada spring yang lembut, ada spring yang kuat dan eh, dia constant eh, spring constant or spring or force constant. X ini katalah panjang asalnya katalah X. Lepas tu kamu compress dia, compress dia, okay. compress dia, spring ini uh, dia menjadi lebih kecil, semestinya lebih kecil. Jadi katalah sini katalah dia menjadi X1. Asalnya X, senang saya ambil katalah 10 meter. Lepas tu kamu compress dia menjadi katalah 2 meter. Jadi ada energi yang tersimpan kat sini. Kita boleh kira berapa force yang kamu kenakan untuk memampat spring asal 10 meter menjadi 2 meter iaitu F kamu ambil negatif ya kerana panjang dia asal dia dia panjang menjadi pendek tak apa itu nilai sahaja K dia bergantung kepada spring Darab dengannya berapa kamu memampat 10 2 iaitu sebanyak 8 jadi kamu boleh kira how many newton to compress spring from 10 meter until two meter length of the spring. Right? Itu so, elastic potential energy that you must relate to the Hooke's law. If you look at the definition, uh, this the negative sign direction of the force F is always. Maksudnya apa kat sini? Always opposite tu. Jika kamu compress spring itu ke arah dalam, compress, ya, eh, dia punya X itu semakin kecil. Tapi jika kamu regang dia, X itu semakin besar. Dia macam always opposite. Itu maksud dia. Ini negatif, eh? tandaan negatif itu. Okay, ah, macam kat sini kalau kita tengok. So we have the, this is the spring. This is before object uh, connected to the spring. Ah, ini bila kita letakkan satu objek, semestinya spring itu akan diregang ke bawah. Sebanyak berapa? Panjang dia X lah. Okay, mengapa dia diregang? Kerana jasad ini dia ada mass. Kalau ada mass, dia ada berat. Kita tak tarik ya, kita cuma gantung. Tapi ada force yang menarik spring, yang meregang spring di ke bawah iaitu value, iaitu weight force, iaitu sama dengan MG. Ada pelajar, bila saya, bila kalau saya terlukis spring, saya letak satu jasad. <coughs> dia tak boleh bayangkan ada force yang bertindak dekat sistem ini. Sebenarnya kan kita dah belajar dalam chapter 2, chapter 3 because jasad ini kalau kita gantung kat spring dia ada mass. Mesh. So massnya kalau ada mass dia akan ada daya berat iaitu mass time g ke bawah dan dia akan meregang spring. Asalnya katalah spring dia bentuk macam ni. Lepas tu dia diregang macam ni. Right? Nah, itu dia punya apa yang nak diterangkan dalam kes yang pertama ni. Eh? Okay yang keduanya kalau kita tengok spring itu di Uh, apa compress uh, sorry uh, stress spring iaitu asalnya ini kedudukan normal lepas kita tarik dengan satu daya F semestinya spring itu semakin panjang ataupun kita apa compress dia spring itu semakin tinggi tengok kalau kamu tengok F itu F itu adalah ke apa ke kanan manakala compress spring itu adalah ke FS itu elastik itu ke kiri kalau kita tak kena apa-apa Dalam equilibrium position uh, Spring itu dalam keadaan normal lah Kalau kita compress Kita tolak ke arah kiri Tapi F untuk SFS uh, itu ke arah kanan It's opposite direction It's always That's why dia ada tandaan negatif itu <laughs> Okay dan seterusnya Jikalau kita ada Macam yang tadi ya eh, Graph F Tadi F besar displacement Kalau spring system kita tahu spring itu dimampat ataupun spring itu diregang compress and stretch spring dia merujuk kepada x eh x tu kalau graf x versus x kalau kita cari area under the graph dia adalah bersamaan kerja yang dilakukan. Ingat sekali lagi jadi sekarang ni kita ada dua graf. The first graph force versus time versus displacement s katalah graf dia macam tu contohnya kan. Ha, kalau kita cari area under the graph, dia sama dengan work done. Graph kedua untuk spring system, graph F versus X. X ni merujuk kepada compress ataupun stress spring. Berapa banyak kita compress ataupun stress. Katalah graf dia tu, katalah sama juga kan. Eh? Kita cari area under the graph, dia juga sama dengan work done. Ini untuk yang force versus displacement S. Ini force yang digunakan untuk compressed stress string juga sama dengan area under the graph kita boleh cari word tan Ini biasa di, ditanya dalam exam ya. Okay, so class, we go to the next slide. Sebelum kita rehat dulu ya, dah hampir satu jam setengah kita ni. Okay, jadi kita tahu energy, energy ya, energy store dalam spring itu adalah half kx square. Ataupun kita juga boleh ambil half kalau kita nak kaitkan dengan force. This is force S lah kan. Fs. Ha? Half Fx ataupun half Kx Ini kalau kita kaitkan dengan constant. Ini kita kaitkan dengan force. Okay, yang dikenakan untuk meregang dan memampatkan spring. Okay. Dan What elastic theorem. Ah, tadi macam sama juga kita ada change of energy. Tapi ini energy apa? Energy elastic potential energy US. Kita ada juga tadi W is equal to delta K kinetic energy. Or W is equal to delta U negative. Ele uh, pot uh Gravitasinya potential kinetic energy elastic potential energy. Ini theorem untuk ketiga-tiga konsep dia sama. Change, change, change. Change kita tahu adalah kalau change itu adalah kalau k k final minus k initial. Kalau change untuk elastik so u uh, s untuk final, u s untuk initial. Kalau change of gravitational, e uh, okay. u final, u initial. So bergantung kepada situasi soalan lah. Kalau soalan tu dia bagi spring, kita pakai yang ini. Kalau dia bagi satu objek bergerak dengan halaju V, kita pakai kinetic energy. Kalau satu jasad itu diangkat sepanjang ketinggian H, kita pakai gravitational potential. So tiga-tiga sistem ini bergantung kepada soalan yang dia bagi. That's why kalau kita tengok awal tadi, kita ada tiga. Yang pertama kita bincang mengenai, sorry, berkenaan dengan kinetic energy. Lepas kita ada bincang mengenai UG ataupun U, this is gravitational potential. atau lagi, elastic potential energy iaitu US. Ketiga-tiga ni ada rumus dia. Kalau kita tengok sini, half mv square, yang ni, uh, sorry, mgh, yang ni, half uh, kx ataupun half fx. Yang ni kalau kita combinekan dia dengan what energy theorem ah uh, yang ni change of change tu merujuk kepada final minus inertia alright okay so we go to the next uh, what energy theorem okay what energy theorem ini untuk frictional kalau kita tengok frictional frictional pun dia melibatkan uh, ada kan kita bincang mengenai what done so sama juga dia ada melibatkan kinetic energy dia juga ada melibatkan potential energy The change of kinetic energy The change of the potential energy Alright Ini dari segi uh, work untuk frictional Okay, contoh Okay, contoh Kita tengok dulu ya eh. Okay, contoh ni nanti tak apa Kita akan uh, uh, bincang sesi lepas ini Fokus kepada soalan tutorial Saya nak terus pergi kepada Principle of conservation of energy. Okey, oleh kerana sekarang ni dah sembilan setengah. Satu jam setengah ya kita dah ni. Saya nak sarapan sekejap dulu. Jadi kita berhenti sekejap untuk sesi yang ni dulu. Kamu rehat sekejap. Sekitar jam sepuluh nanti kita sambung balik untuk bahagian kedua because kita ada principle of conservation of energy and the last kita akan tengok berkenaan dengan power, last subtopic iaitu power ya, yeah, power Okay, mungkin dalam masa uh, setengah jam kita boleh habiskan uh, dua lagi subtopic dan kita akan terus pergi kepada uh, tutorial, eh. kita akan bincang sedikit mengenai tutorial tutorial apa, five Okay kelas, so jadi uh, saya nak berhenti dulu uh, kat sini untuk yang first part dahulu jadi kita akan uh, sambung lagi pada sesi yang kedua nanti saya ingat dalam pukul, pukul 10 lah eh. Pukul 10 pagi. Right? So kita tangguh dulu kelas. Kita jumpa nanti jam 10 pagi sama juga dia. kita buat di uh, live YouTube. Right? So sekian terima kasih. Uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera.